Okay, selamat petang. Saya ucapkan kepada Encik Syed, Puan Hamidah dan juga semua usahawan yang join kita pada petang ini. First of all, kami, saya daripada pihak PJB nak mohon maaf atas kelewatan seperti yang dijanjikan dalam 2:30. Jadi kita dapat dalam 1/2 jam. Saya minta maaf atas masalah teknikal. Dan untuk petang ini sepatutnya kita akan bersama dengan Encik Azlan. Tapi disebabkan masalah tadi tersebut, itu akan di-cover topik Cik Azlan, which is YouTubers akan di-cover oleh Cik Syih lah. Okay, bersama saya adalah Cik Syih yang kita pernah jumpa sebelum ni. Okay, dan juga Puan Hamidah. Okay, untuk petang ni, untuk para usahawan semua tahu, kita akan cover berkenaan dengan YouTubers dan juga Employment Grant, IMEC. Betul kan, Puan Hamidah? Okay. Okey, tanpa kita buang masa, kita jemput Encik Syih dulu untuk bentangkan sikit berkenaan dengan Secure. Ya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, terlebih dahulu kami mohon maaf jugalah sebab ada technical glitch tadi. Jadi kita tak dapat nak join pada masa yang tepat tadi. Okey. Saya Sheikh Faizul dari pihak berkuasa wilayah Pembangunan Iskandar. Ya, yang lebih dikenali sebagai IRDA lah. Ya, ramai usahawan di Iskandar Malaysia ni diorang dikenal kami sebagai di agensi IRDA. Dan saya juga ucapkan terima kasih kepada pihak PJB kerana menjemput kami untuk memberi taklimat kepada para usahawan pada petang ni. Ya. Dan taklimat ni akan cover dua topik. Sebelum ni kita buat urban farming dan juga capacity building dalam bawah program Ahli Makmur. Ya, series yang sebelum ni. Jadi untuk petang ni kita akan buat sharing untuk dua lagi program di bawah IM Secure. Jadi mungkin ada yang baru dengar IM Secure pada sesi ni. Mungkin ada yang tak dapat join sebelum ni kan. Jadi program-program IM Secure Iskandar Malaysia ni adalah untuk mengekalkan sosioekonomi pemulihan masyarakat dan juga PKS di Iskandar Malaysia. Ya, ini kerana Iskandar Malaysia ini diwujudkan pada tahun 2006 ya sehingga 2020 dan kini kami telah memasuki fasa tahun ke-15 di Iskandar Malaysia. Ya, sejak 15 tahun ini kita telah melaksanakan pelbagai inisiatif ya untuk merancangkan ekonomi di koridor selatan dan alhamdulillah sejak sekarang ni Iskandar Malaysia kita dah membawa masuk pelaburan lebih dari 300 bilion di Iskandar Malaysia. Dan secara tidak langsung ini juga telah membantu untuk melahirkan pelbagai jenis pekerjaan dan juga banyak SME yang dapat kita bantu melalui merancangkan ekonomi inilah. Ya. Jadi bawah program IM Secure Iskandar Malaysia ni sekarang kita ada tiga elemen utama kita nak bantu SMEs dekat sini. Yang pertama adalah untuk meningkatkan keupayaan dari segi capacity building di mana kita akan beri latihan keusahawanan dan juga latihan-latihan kemahiran. Dan kedua, kita nak mewujudkan pekerjaan. Dan ketiga, untuk memberi dana-dana yang sesuai kepada SMEs dalam fasa pemulihan inilah. Ya, jadi pada sesi yang lepas kita dah bincang pasal urban farming dan juga capacity building di mana meningkatkan kemahiran. Jadi pada sesi hari ini kita ada dua lagi program yang kita nak share kepada SME dan syarikat-syarikat di Iskandar Malaysia. Okey, dan program yang pertama kita akan bincang pada petang ni adalah IMEC, ya. Iskandar Malaysia Employment Grant. Okey, Iskandar Malaysia Employment Grant ni adalah dia sama macam subsidi upah gaji ya diperkenalkan oleh PKSO sebelum ni, tapi ini adalah melalui pihak Iskandar lah. Ya, dan pada petang ni kita ada Puan Hamidah bersama saya, klik saya di sini, dan Puan Hamidah akan bentangkan tentang program ni lah. Persilakan Puan Hamidah. Okay, assalamualaikum semua dan selamat petang. Okay, saya Hamidah daripada pihak berkuasa wilayah pembangunan Iskandar. Terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih kepada pihak PJB kerana menganjurkan program ini, memberi peluang kepada IRDA untuk berkongsi inisiatif kita, apa yang boleh dimanfaatkan kepada usahawan-usahawan di luar sana lah. Okay,
Yang seperti sedia maklum, sebelum-sebelum ni program yang kita kongsikan di media sosial sebelum ni adalah more kepada untuk perniagaan. So kali ni, petang ni saya ingin berkongsi inisiatif yang membantu peluang pekerjaan kepada more kepada pekerja-pekerja syarikat anda semualah. So program yang saya akan share, sedikit slide pembentangan. Sebentar ya. Okay, boleh nampak tak? Okay. Okay, objektif program Geran Padanan Upah Pekerja Iskandar Malaysia ni adalah untuk membantu syarikat-syarikat yang terkesan daripada COVID-19 pada masa kini. So kita kenalkan Geran Padanan Upah Pekerja Iskandar Malaysia ni untuk membantu mereka-mereka yang terkesan untuk membayar gaji pekerja-pekerja mereka. So kat sini saya nak terangkan kita sebenarnya memberi 50% geran daripada basic gaji pokok yang dalam surat tawaran yang ditawarkan. So contohnya jika usahawan ataupun syarikat tersebut menawarkan pekerja tersebut dalam lingkungan gaji RM2,000. So pihak IRDA akan memberi sebanyak RM1,000 padanan upah kepada syarikat tersebut ke atas pekerja tersebut selama 6 bulan. Maksimum yang boleh dapat daripada geran ini adalah sebanyak RM2,000 selama 6 bulan. Untuk mendapat maksimum ini dalam surat tawaran mestilah gaji seorang pekerja tu dalam lingkungan RM4,000. Barulah kita boleh mendapat maksimum RM2,000 selama 6 bulan. Tetapi kalau gaji dalam surat tawaran itu lebih kurang dalam RM1,500, so saya pihak IRDA akan padankan sebanyak 50% sahaja daripada gaji tersebut. So kita ada dua kategori dalam inisiatif ini. Pertama, pekerja sedia ada. Kedua, pekerja baru. Pekerja sedia ada yang dimaksudkan di sini adalah pekerja yang masih bekerja dalam syarikat anda semua, iaitu kita ambil kira daripada Januari tahun 2020 sebelum COVID-19 sehingga kini mereka masih bekerja dalam syarikat anda. Tetapi kalau untuk pekerja baru, kita kategorikan pekerja tersebut mula bekerja di syarikat anda bermula Mac 2020. Ataupun anda ada mengambil pekerja-pekerja baru dalam bulan-bulan terkini. So kelayakan untuk memohon geran ini, pekerja tersebut mestilah pekerja tempatan dan tetap. Bukan dalam syarat surat tawaran tersebut anda tulis sama ada kontrak atau ada duration yang ditetapkan. So yang itu tak boleh ya. Kita hanya mahu pekerja tetap dan tempatan. Gaji yang seperti yang saya maklumkan tadi, gaji yang ditawarkan mestilah gaji bawah RM4,000. So kalau dalam offer letter dalam surat tawaran tu anda kata gaji dia RM5,000. So untuk pekerja itu tidak layaklah untuk memohon geran ini. Syarikat mestilah berdaftar dengan SSM. Syarikat juga mestilah mencarum KWSP kepada pekerja tersebut. Sebab kita nak syarat yang KWSP ni adalah kita nak memastikan pekerja tersebut memang ada di dalam syarikat anda. Itu adalah syarat kita. Okey, ini untuk seterusnya saya akan jelaskan bagaimana syarat bayaran kita. So mekanisme bayaran kita ada dua situasi dekat sini.
situasi pertama, untuk pekerja sedia ada, bayaran dia kita akan ikut daripada surat tawaran yang disahkan oleh syarikat tersebutlah. Contoh, situasi pertama ini, contoh pekerja tersebut memang dalam surat tawaran adalah ditawarkan pada tahun 2019. Kita akan start bayar untuk situasi pertama ni daripada Januari 2020 hingga ke Jun 2020 selama 6 bulan. So syarikat boleh menghantar claim mereka terus kepada pihak IDA selama 6 bulan. Tapi claim ni kita, syarikat boleh hantar selepas menerima surat surat kelulusan daripada pihak IRDA. Selepas terima surat kelulusan, syarikat dah boleh hantar claim kepada pihak IRDA untuk menebus bayaran situasi yang pertama ni lah. Maksudnya dia boleh claim terus selama 6 bulan daripada Januari kepada Jun tahun 2020. Ini untuk kategori pekerja sedia ada. Untuk kategori pekerja baru, syarikat boleh hantar claim tersebut sebanyak dua kali lah. Maksudnya dia kena bayar, kena hantar claim tersebut tiga bulan. Sebab kita nak bayar selama 6 bulan kan. So kita minta syarikat tersebut menghantar claim setiap 3 bulan. Maksudnya 2 kali cycle dia kena hantar claim kepada kita. Sebab pekerja baru ni adalah pekerja yang terkini, yang di mana syarikat baru saja menawarkan pekerjaan kepada mereka, contoh daripada bulan April. So kalau daripada April 2020 dia boleh start bayar, dia boleh start claim bulan April, Mei dan Jun. So dia boleh hantar dulu 3 bulan dan another 3 bulan dia boleh hantar kemudian lah. Senarai semak yang kita perlukan dalam mekanisme bayaran ni adalah slip gaji. Salinan slip gaji pekerja tersebut. Lepas tu salinan penyata KWSP pekerja. Salinan penyata KWSP pekerja ni memang kita perlukan setiap bulan lah. Maksudnya kalau contoh untuk pekerja sedia ada, dia kena sediakan salinan slip gaji dan KWSP ni selama 6 bulan. Lepas tu surat tawaran ataupun surat kenaikan gaji ataupun potongan gaji. Salinan surat tawaran, surat kenaikan dan surat potongan gaji ni penting untuk kita sebab kita nak tengok contoh kalau pekerja sedia ada macam saya kata tadi, mungkin dia dah start kerja dengan syarikat tersebut mulai tahun 2000 contohnya. Mungkin sampai sekarang mesti dia ada kenaikan gaji kan. Tapi mungkin sebabkan COVID-19 punya krisis, mungkin ada potongan gaji juga. So kita nak tengok surat-surat tersebut. Kalau ada yang terkini, boleh hantar sama-sama sekali dengan masa buat claim tu lah. Lepas tu salinan penyata bank syarikat. Yang ini kita perlukan adalah untuk pembayaran daripada pihak IDA kepada syarikat tersebut bila kelulusan claim ni telah disemak lah. So yang ini penyata bank ni hanya muka depan saja sebab kita perlukan detail account bank syarikat tersebut. So itu untuk mekanisme bayaran. So jika berminat boleh pergi kepada website kita Secure at Skandar. Dekat sini kita ada untuk register interest. Boleh masukkan maklumat apa yang diperlukan. So nanti tim saya ataupun saya sendiri akan hubungi terus dengan usahawan ataupun syarikat-syarikat yang berkenaan yang perlukan maklumat lanjut berkaitan dengan geran padanan ni. So ini saya ada sertakan juga email dan contact number saya dan my team. Bolehlah contact dekat sini kalau perlukan maklumat lanjut. Okay. Terima kasih saja daripada pihak saya. Okay pun. Saya nak tanya. Kalau dia dah pernah, okay, yang boleh apply ni, dia syarikat di bawah kategori level PKS yang mana? Kan kita tahu PKS ada sederhana, kecil dan juga mikro. Jadinya okay. Yang ini untuk level yang mana?
Adakah semua boleh mohon di bawah PKM? Sebenarnya kita tak ada strictkan mana-mana level. Janji syarikat tersebut mempunyai SSM dan dia mempunyai potongan KWSP kepada staff dia, kita galakkan untuk dia memohon lah. Okay, as long as dia ada SSM lah. Ya, yeah, betul. Dia perlu ada, okay. Soalan seterusnya, sekiranya kalau sebelum ni dia dah apply yang government punya tu kan, yang ini dia boleh apply lagi ke? Boleh. Kita tak adalah strictly untuk tengok sebab Perkeso pun ada buat benda yang sama, tapi macam kita tak ada strictly ikut kriteria Perkeso, sebab Perkeso saya rasa dia lebih kepada tengok berapa kapasiti syarikat tu, berapa pekerja kan. Macam kita tak follow on that. Kita lebih kepada janji syarikat itu memang masih beroperasi dan pekerja tersebut memang betul-betul bekerja di syarikat tersebut, sebab tu kita perlukan KWSP tu. So tak ada masalah untuk kita. Dia boleh apply juga dekat kita. Syarikat tak kisah dalam bidang apa-apa pun ya? Kita buka kepada semua sektor lah untuk yang ni. Okay. Bilangan pekerja pun tak ada? Tak ada. Kita tak strictkan bilangan pekerja. Okay. Janji dua tadi itulah yang saya share, as long as dia ada KWSP potongan pekerja dengan dia ada SSM. Kalau pekerja dia tu wife dia pun bolehlah macam tu. Pekerja boleh. Dia anak dia pun bolehlah. Boleh. Janji dia ada potongan lah, maksudnya anda dalam syarikat tu dia ada potongan KWSP dalam syarikat tu. So untuk usahawan di luar sana, untuk sekiranya ada pekerja tetap dan warga tempatan, maksimum gaji dia mesti 4,000, kalau ambil maksimum claim 2,000 lah. Okay, dah boleh apply dekat website IRDA. Pergi dekat bahagian IMEC. Okay, email dekat Puan Hamidah yang kita ada tunjukkan sekarang, dah boleh ambil gambar ke ataupun apa, take note ke, boleh contact Puan Hamidah Anwar ataupun Cik Marzuki dekat situ. Okay. Kita belum ada apa-apa soalan lagi, kita boleh proses seterusnya. InsyaAllah. Okay. Untuk yang seterusnya, kita disebabkan Cik Azra tak ada, ada masalah teknikal, kita akan jemput Encik Syed lah untuk bentangkan bagi pihak Cik Azra berkenaan dengan YouTubeBiz. Okay, terima kasih. Saya berharap skrin saya, slide ni boleh nampak. Boleh. Okey, seterusnya pada petang ni kita pergi ke program kedua ataupun inisiatif yang kedua pada petang ini daripada pihak IRDA. Okey, inisiatif ni adalah untuk SMEs di Iskandar Malaysia, dan kita panggil inisiatif ni sebagai Youth to Biz, maknanya Youth to Business lah. Yeah. In the short form kita panggil Y2B. Okay, kita punya action plan untuk program ini adalah untuk menggalakkan lebih ramai untuk berniaga, ya, dan juga untuk memberi dorongan dari segi capacity building dan juga knowledge yang boleh membantu untuk growkan diorang punya business productivity dan lain-lain lah. Jadi ini adalah kita punya strategic level untuk membantu syarikat-syarikat yang SMEs di Iskandar Malaysia untuk membangunkan perniagaan mereka lah. Okay, dan seterusnya kita akan pergi ke program apa yang kita ada pada petang ini. Okay, kita ada grant untuk truck, ya, yeah, perniagaan dalam truck dan juga perniagaan secara berkumpulan, business shared facilities. Ya, dan program ini telah didesain ya untuk membantu SME yang telah terjejas akibat pandemik COVID-19 ini. Dan sebelum ni kita punya kriteria untuk masuk dalam program ni agak lain, ya, di mana mereka tak boleh dapat grant sehingga 80% dalam projek ini. Ya, sebelum ni mereka hanya boleh mohon sehingga 50% sahaja, tapi oleh kerana
pandemik ini, jadi kita telah ubah suai sedikit program ini dan supaya lebih ramai yang boleh dapat bantuan dari program inilah. Ya, jadi yang program yang pertama adalah mobile vehicle business. Ini adalah perniagaan di dalam truk. Ya, jadi objektif program ini adalah untuk membantu startup, ya, untuk memulakan perniagaan dan juga untuk menggalakkan lebih ramai lagi belia untuk berniaga di dalam truk. Ya. Kalau kita tengok program ni, kita ada grant, maximum grant sehingga 150,000. Ya. Jadi daripada 150,000 ini, apabila kita kata mereka boleh dapat 80%, maknanya mereka boleh dapat sehingga RM120,000, ya, untuk mengeluarkan satu trak perniagaan ini. Dan contohnya trak itu, projek trak itu bernilai maksimum RM150,000 untuk menyiapkan trak makanan contohnya. Dia meniaga truk, dia meniaga makanan dalam truk dan dia nak ubah suai truk tu menjadi satu truk yang lebih atraktif untuk meniaga. Dan apabila kita nak siapkan truk tu dan kosnya RM150,000. Jadi dalam RM150,000 ini mereka boleh dapat sehingga RM120,000 daripada pihak Hirda, di mana ini bukan satu pembiayaan, ini adalah grant perniagaan. Di mana jumlah ini tidak perlu pulang semula dan kita akan cuma bantu sahaja kepada SME untuk memulakan perniagaan. Cuma kita perlukan komitmen sebanyak 20% daripada pengusahanya sendiri. Maknanya nilai projek RM150,000, grant sebanyak RM120,000 diberi oleh pihak IRDA dan balance lebih kurang dalam RM30,000 tu perlukan komitmen daripada pengusaha sendiri. Ya. Yeah. Dan grant ini akan diberi untuk pembelian truk dan juga untuk membeli machinery ataupun equipment di dalam truk. Ya, dan ini juga tidak limit pada bukan limit pada perniagaan yang makanan sahaja. Ya, ini dibuka untuk semua jenis perniagaan yang bergerak. Maknanya mereka boleh buka apa jenis sahaja konsep perniagaan tetapi di dalam truk. Okey, Encik Syed, kalau kita cakap pasal food truck ni kan, soalan daripada Puan Dahlia Ashikin ni, dia kata geran untuk lori ada tak? Adakah food truck tu boleh ke untuk geran yang digunakan pakai untuk lori? Okey, sebenarnya truck ni tak semestinya truck Luton yang warna putih tu yang macam ada truck steamboat tu kan, tak. Truck ni ada lori 1 tan, 2 tan dan 3 tan. Contohnya saya pernah nampak di di Kuala Lumpur. Hello. Di mana? Hello. Okey. Boleh dengar? Boleh. Dengar saya? Okey, bersama kita Cik Azra. Minta maaf. Okay, minta maaf sedikit technical glitch yang ada. So, ada nampak saya tak? Nampak, saya nampak. Boleh nampak eh? Okay. Sorry, pertanyaan daripada siapa tadi? Puan Dahlia Ashikin. Kenaan dengan truck eh? Dia kata kalau untuk mobile vehicle business ni, kalau ada nak keran tu untuk dibuat ke lori ada tak? Boleh ke? Macam tu. Okey, sebenarnya truck yang kalau tengok kriteria yang kita dah buka ialah kriteria dia lah berumur 18 hingga 40 tahun, which is ini dalam lingkungan kata sekarang youth lah kan. And then they must be operate business in Iskandar Malaysia and the business must be new business. So maksudnya registration, pendaftaran syarikat tu bukan dia nak start apply, dia kena daftar syarikat baru. Tak perlu. Apa yang dimaksudkan new business di sini ialah truck yang dibeli itu ialah truck baru. So dia memerlukan truck barulah. Kita tak eligible untuk truck lama ataupun second hand. And secondly, untuk kriteria terakhir ialah applicant must be top of the management lah. Maksudnya dia bersama-sama. So sebab sebelum ni ada juga yang dia part time, dia ada buat suri rumah, dia juga sama-sama dia bekerja, and then kita nak dia ni memang fully time dalam business. So dalam kriteria yang seperti Puan tanya tadi, memang dia adalah untuk truck baru sahaja yang kita benarkan lah. Boleh ke kalau let's say dia dah ada satu food truck dan dia mohon untuk
food truck yang lain. Boleh ke macam tu? Second food truck. Second truck. Ha. Boleh ke Encik Azlan? Dia nak apply. Hello? Ha, boleh. Untuk kali kedua, sebenarnya dia ikut peruntukan. Dan seperti yang maklum, peruntukan kita masih berbaki. Ada ada some amount lah. Cuma dia ikut first come to first basis. Dan jika ada lebih, kita boleh bagi. Cuma kita akan bagi priority kepada yang belum dapat lah. So kalau yang dah dapat tu, kalau nak apply lagi. Jazlan, hello. Kita akan kalau dia eligible boleh. Okay, boleh. Dengar? Dengar, tapi putus. Mungkin Cik Azlan boleh ulang rewind 15 minit, 15 saat yang lepas. Okay, untuk yang second nak apply boleh. Cuma bila dia eligible, kita akan bagi kepada yang first time lah, macam beli rumah lah. Siapa yang tak ada rumah, kita utamakan dulu. Walaupun yang second time ni dia pun masih eligible. So kita bagi yang siapa yang belum dapat dulu. Tapi kalau kemudian bila peruntukan masih ada, kita boleh bagi untuk yang kedua lah, tak ada masalah. Adakah kalau usahawan yang sebelum ni yang mungkin sebab program ni kan daripada program tahun lepas pun ada juga untuk food truck kan? Jadinya betul, usahawan food truck yang lepas boleh ke dia mohon lagi untuk tahun ni? Mungkin dia nak tambah machinery ke, boleh ke macam tu? Soalan macam tu memang kita tak dengar. Dia tambahan boleh macam saya cakap, cuma based on peruntukan lah. Dan peruntukan kita dah semakin sikit dan makin ramai yang apply. Sebab mengikut apa yang Cik Syih terangkan tadi, kita dah naikkan di amount dia daripada contohnya, bukan amount, kita naikkan quantum daripada 50% kepada 80%. Okay. So dan 80% ini based on penilaian daripada jawatankuasa lah. Jawatankuasa used to be fit itu sendiri. Dan kita akan tengok based on the project complexity dan juga business viability. So akan ada panel yang menilai. Okay, tadi Cik Azlan ada cakap yang ini adalah untuk di kawasan Erda sahaja kan? Ya, yeah, betul. Okey, soalan daripada Puan Morsina Zainuddin ini, dia tanya mesti berniaga dalam kawasan Erda sahaja ke ataupun orang tu sendiri berada di kawasan Erda? Mungkin Cik Azam pun boleh cakap kawasan Erda ni bahagian yang mana? Okey, kalau nak ikutkan kawasan Erda ni, kalau nak terangkan kita ada terbahagi kepada dalam empat majlis lah. So kita ada Pasir Gudang, and then kita ada separuh daripada Pontian, kita ada Johor Bahru, Johor Bahru Tengah, dan kita pada Iskandar Puteri dan MBJP sendirilah. So itu antara kawasan yang meliputi kawasan Iskandar Malaysia. Cumanya bila kita bercakap tentang mobile truck ni, kita tahu truck ni bergerak. Betul. So bila kita nak limitkan kepada satu kawasan saja, tak fair. Sebab mungkin kadang-kadang ada event di KL, ada buat gathering untuk food truck, dia boleh pergi. Cuma apa yang kita perlukan dalam SSM ialah registration must be made di Johor Bahru lah, di Johor, di kawasan Iskandar Malaysia. Sebab kita akan check nanti on the SSM part tu, kita akan check di mana alamat business tersebut lah. Okay, jadinya tadi tempat-tempat perniagaan tu terbuka, usahawan tu maksudnya kalau Erda sendiri tak ada letakkan spesifik tempat untuk diorang berniaga, diorang boleh ke mana-mana sebab diorang pun food truck. Itu betul, betul kan? Betul, soalan betul. Okay, itu selalu saya menjawab soalan Cik Kojek Jack ni, dia tanya. Okay, selalunya kalau kita tahu food truck ni dia ada masalah berkenaan dengan lesen majlis. Macam mana pula tu? Okay, untuk lesen majlis ni kita pernah berbincang dengan majlis dan beberapa agensi lah, dengan sebelum ni KP dan SCP pun kita ada berbincang. Dan apa solusi daripada majlis ialah majlis dah benarkan beberapa gazet lah, area kawasan untuk berniaga. Dan dan kita harapkan dengan kawasan yang ada, contohnya di Tambang Bandar, di area Ekia, semua dah ada kawasan tu. Sebab kita nak satu kawasan tumpuan lah. Bila bila mobile truck ni memang dia boleh
mobilize. Cuma kalau dia pergi satu-satu tempat, nampak tempat tu macam bila dia ada satu je, mungkin kawasan tu agak sendu. So bila dah ada banyak truck, food truck kat situ dan digazetkan by local majlis ni, saya rasa is a good approach lah. So maksudnya tak ada masalah. Memang ada setiap local authority ni dah ada sediakan tempat untuk meletak truck lah, dah boleh berniaga di situ. Jadinya dekat dalam untuk mohon geran ni tak ada kriteria yang kata nak kena ada lesen majlis tu, tak ada Boleh dia boleh apa? Okay. Tak ada. Itu saya tak ada dalam kriteria kita. Okey, saya harap kami dapat menjawab soalan daripada Encik Jack. Okey. Soalan daripada Puan Azahdin ni saya rasa okey. Dia kata kalau untuk selain daripada purchase truck, boleh juga untuk machinery kan dan equipment. Betul tak Cik Azlan? Boleh. Itu memang okay. Termasuk dalam skop grant. Okey, adakah dia terhad kepada F&B sahaja? Ataupun dia relate with the business diorang lah, apa yang diorang nak buat dekat food truck tersebut? Ya, yeah. Itu akan termasuk dalam rancangan perniagaan lah, business proposal yang akan dibawa kepada kita punya panel lah. So panel kita akan melihat business viability. So sektor kita tak takluk kepada F&B saja. So ada juga, sebab sebelum ni ada juga kita buka, ada nak buat spa dalam truck, ada juga nak buat. Kalau kadang-kadang idea tu memang memang melampaui zaman, tapi kita rasa benda tu workable. Bila workable dan kita rasa kadang-kadang it's a good idea, ada boleh buat bubble dalam truck. Saya kan pernah jumpa yang ada buat apa macam bridal pun dia orang ada pernah buat. Saya pernah jumpa dibuat dalam truck. Dia orang kreatif lah. Yes, even Siti Khadijah pun dia ada buat tudung. Cuma tudung tu dia ada truck lah. Mungkin untuk dia punya dari segi promotion dan truck dia agak besar. So benda ni tak takluk pada satu sektor saja. So dia banyak, mungkin boleh retail dan macam-macam lagi lah. So menjawab soalan tadi, tak terlalu takluk pada F&B sajalah. Okay. Jadinya kalau yang tadi dia tanya daripada Encik Rizwan Jaafar ni, apakah kelayakan untuk mohon grant food truck ni seperti yang ditunjuk dekat sekarang ni, Encik Rizwan boleh tengok ini kelayakan kriteria semua yang saya rasa Irda dah tak ketatkan, dah memang boleh mohon, cuma tertakluk kepada jawatan kuasa. Betul, betul. Jadi kuasa penilai lah. Okay. Kalau, okay Encik Kojak-Jak dia tanya, kalau bagaimana kalau kita berniaga untuk barang cenderamata dan kraf tangan, apakah kita boleh mohon? Boleh. Boleh. Macam saya cakap tadi, kita akan tengok business viability lah. Dan kalau ada potential dan ada market, sebab mungkin kurang apa ni yang soalan Encik bertanya tadi, mungkin dia rasa menjual cenderamata ataupun tak ada cenderamata yang dijual di satu-satu kawasan yang hip, contohnya di Legoland ke apa. So dia boleh propose. Dia boleh propose dan penjualan tu tak ada masalah kalau boleh berlaku dalam truck, dan kita tengok business tu viable, kita boleh tak ada masalah untuk apply lah. So kalau nak tanya daripada 1001 macam perniagaan boleh. Cuma apa yang saya boleh cakap, dia bergantung kepada penilaian projek oleh kita punya panel penilai nanti. Okey. Saya harap ada sebelum ni contohnya dia nak buat spa contohnya. Tapi bila kita tengok spa di kawasan Malaysia ni, kawasan dia agak panas dan even nak duduk dalam kawasan ialah truck yang ada yang panas macam tu, so mungkin tak viable ataupun tak, kita rasa benda tu and then nak cari dari segi water outlet inlet lagi, water kan supply dia semua, water supply lagi. So kalau benda tu kita akan advise, kita tak tolak mentah-mentah, cuma kita akan advise dan mungkin akan berlaku sedikit perubahan lah dari segi different model. Tapi kalau viable dan panel menilai melepaskan, sebab kita ada scoring mark kita, so kita akan approve saja dari segi amount berapa yang dapat, kemudian dah complete project baru kita akan bagi that amount lah.
Okey, ya untuk grant ni itu reimbursement ke ataupun pembayaran dia macam mana? Permohonan dia macam mana? Soalan menarik main. Okey. Jazlan. Jazlan. Sebelum ni kita bagi siap projek kita bagi. So me and my team, Idra sendiri pun kita dah explore beberapa option lah. Satu, pembayaran boleh dilakukan direct kepada vendor. Sebab ada juga vendor yang dapat menerima bayaran, maksudnya siap truck dulu, Idra bayar, kemudian SME bayar 20%. Ada juga yang macam some commercial bank, dia bagi hire purchase. So bila dah dapat truck, kita akan truck tu dah complete, dah masuk pospakom semua, kita akan reimburse dalam account SME. So sama ada SME nak bayar bulan-bulan ataupun nak guna duit tu untuk rolling model, tak ada masalah. Sebab truck dah dapat dan business pun dah secure. Ataupun dia nak buat sendiri, dia dapat duit tu, dia bayar terus kepada bank pun tak ada masalah. So itu ikut discretion oleh usahawan masing-masing. So ada berbagai cara lah. Satu, bayar kita direct kepada SME tu. Kemudian satu kepada vendor dan satu lagi kepada financial institution lah. Kita ada banyak mekanisme yang kita dah explore. Okay. Macam mana pula dengan permohonan tu Encik Azlan? Diorang nak kena isi, ada form ke yang diorang kena isi? Ataupun online ada ke, ada dokumen-dokumen dia pula macam mana? Ada, sama. Macam yang BOGB dan semua maklum, kita kalau masuk website I'm Secure, Iskandar Malaysia, Secure Iskandar Malaysia, so akan ada that interest form lah kita bagi. So daripada situ, kita akan buat list down siapa yang betul-betul committed dan kita akan proceed dengan next process lah, which is perlu bagi kita business proposal dan kita ada template lah, benda ni kita akan email kan. Cuma maksud bila cakap business proposal tu, dia orang macam nak isi business proposal. So template tu dah ada lah dekat Yoga. Dah ada, ada, ada. Cuma masuk dulu kita punya website, Iskandar Malaysia Secure, Iskandar Malaysia, and then dalam tu boleh register dulu your interest. Kemudian nanti kita akan bagi that template lah. Okay. Mungkin Cik Syed boleh tunjuk dekat bahagian mana yang dia usahawan boleh tengok. Yang mana? Ada tak? Dekat slide ni ada ke website yang mana? Dekat bahagian mana yang diorang boleh apply? Tadi, secure at Iskandar Malaysia. Ada kan? Yang Puan Hamidah tunjuk tadi? Ada tak? Atau Cik Syah ada slide dia ke yang tunjuk dekat bahagian mana? Mungkin dekat bahagian, dia kena tengok dekat website Ilda. So dekat bahagian kolom youth to biz tu lah. Ada, betul? Ada, betul. Okay, untuk pendaftaran, diorang boleh pergi, usahawan boleh pergi ke Iskandar Malaysia. Just type je Iskandar Malaysia di Google. Lepas tu boleh ke website itu. Dan dalam website itu, dia akan ada satu kolom I am secure. Yes. Bila dia klik kolom I'm Secure tu, dia boleh nampak program-program yang kita ada dan dia boleh buat pendaftaran di sana lah. Saya rasa Puan Hamidah boleh tunjuk yang webpage tadi itulah yang kita guna untuk pendaftaran. Boleh share screen ke? Okay. Sementara Puan Hamidah share screen tu, soalan daripada Cik Rizwan Jaafar. Ini bantuan atau pinjaman? Okey, Encik Ridwan, sekiranya perkataan itu adalah grant, itu tidak perlu dibayar balik. Betul kan? Okey, kalau betul, dia adalah pembiayaan, itu perlu dibayar balik. Jadinya untuk program Youth to Biz ni, ini adalah grant. Jadinya tidak perlu bayar balik kecuali dia adalah reimbursement. Betul? Encik Ridwan? Encik Azman? Encik Azlan? Encik Ridwan tu lain sangat tu. Ya, betul. So kalau geran, sebenarnya untuk agensi lain dah kurang geran ni.
So, Ida je inisiatif saya rasa masih mengekal kan, sebab kita percaya dengan dengan pemberian geran ni kita boleh membantu terutamanya SME di kawasan Iskandar Malaysia lah, yang meningkatkan merancangkan aktiviti ekonomi. Dan another one grant ialah something yang tak perlu dibayar balik, is a bukan free money lah, maksudnya tipping point, pemberian yang diberi untuk kegunaan bisnes. Dan juga dan jika pembiayaan dia of course dia ada interest dia lah, itu lebih kepada bank lah, itu kena bayar bulan-bulan. Untuk grant untuk kita punya tak ada. Okay, Encik Ridwan dia tanya program ni untuk YouTubers ni ada tarikh tutup ke? Ke sehingga pembiayaan tu habis digunakan? Ya, yeah, betul. Dan kita akan buat setiap, contohnya setiap akhir bulan, kita akan buat satu sesi untuk kita tengok business proposal. Dan SME yang apply, kita akan hadir dan untuk buat presentation kepada panel lah. So, setiap ujung bulan. So, maksudnya kita akan kumpul. Contohnya untuk bulan Mac, ada 10 application. So, 10-10 perlu datang dan kita akan setkan masa untuk dia berjumpa dengan panel penilai dan present dia punya idea lah. Okay. Kemudian kalau dia tak sempat untuk March, mungkin dia boleh start on April. Dan betul lah, Puan Nain cakap, dia bergantung kepada allocation atau peruntukan. Selagi ada, kita bagi. Kalau tak ada, dah terus tak boleh, dah tutup lah, tak boleh nak klik lah link tu. Saya rasa kena cepat ni sebab saya rasa agak berpusu-pusu orang tahu bila dapat tahu 80% boleh dapat ni kan. Banyak 80% tu, betul. Cuma kita nak cari, walaupun kita tahu ini ialah 80% dan juga pemberian geran, kita harap siapa yang datang pada kita ni ialah usahawan yang committed ataupun yang betul-betul genuine lah. And just bukan aim for the grant, sebab kita tahu bila you dapat grant, it's a long way to go untuk you expand your business. So daripada your own business proposal pun, kita dapat tahulah sama ada you are genuine SME or not. Sebab kita tak nak bila dapat grant ni, dia boleh jadi satu aset dan dia boleh jadi kepada satu liability lah. Kita tak nak bila you betul-betul nak dapatkan grant, but you dah ada perlu bayar contohnya 15 tahun truck kepada bank. So kita tak nak tau, because of you nak kejar that grant, you dah jadikan that grant tu sebagai liability lah. You kena bayar balik installment dengan business tak berjalan. So kita tak nak macam tu. So kita nak betul-betul yang genuine dan betul-betul committed untuk jalankan business lah. Okey. Jadi sekiranya kalau dia orang terpilih, akan di IRDA akan contact mereka. Ya, yeah, kita akan contact mereka. Dan selepas daripada panel penilai nanti, kita akan bagi tahu sama ada dia berjaya atau tak, dan kita akan straight issue LO dan juga grant agreement. So bila dah dapat grant agreement tu, complete project dalam masa 3 bulan, baru kita akan bagi 80% lah. 80% dia banyak eh. Contohnya kalau RM150,000, 80% dia mungkin boleh dapat sampai RM120,000. Betul, banyak. Kalau saya pun banyak ke? Kat itu tipping point lah. Nanti kalau saya harap kalau Puan Nain nak berniaga pun, Puan Nain ni pun dalam dalam perniagaan ni, dalam usahawan ni, so boleh jadi usahawan genuine lah. Tidak, mungkin ada sebab bantuan ni kan cover untuk IRDA punya wilayah sahaja kan. Mungkin kita harap lepas ni boleh luaskan lagi ke sampai ke Mersing ataupun sampai ke Muar, insyaAllah kan. Kalau ada lah peruntukan tu. Saya macam minta je kan. InsyaAllah boleh, sebab IRDA pun sebelum ni kerajaan sebelum ni memang diwar-warkan untuk expand kita punya territory, cuma tak digazetkan lagi. So insyaAllah kalau berkat doa daripada Puan Nair tu, nanti kita akan boleh expand kepada kawasan-kawasan lain. So kita boleh buka lagi lah grant-grant. In fact bukan grant ni saja yang banyak bantu usahawan, grant-grant lain pun daripada IRDA masih banyak, macam IMU, IMAC. So itu semua membantu. Kalau tengok, dia membantu kepada
PKS daripada level bawah sampai atas lah. Okay, ada lagi ke Cik Azlan nak kongsi berkaitan dengan keran YouTubers ni? So far kalau ada soalan masih boleh buka. Okay, untuk soalan Cik Jaafar, Cik Rizman Jaafar ni, umur dia adalah daripada umur 18 tahun sehingga 40 tahun. So dia mesti relate dengan SSM. Yes, dia ada SSM. Hmm. Okay, jawab soalan Cik Jaafar. So sorry, Cik Rizman. Sebelum ni ada juga yang apply tapi dia guna anak lah. Betul. Guna nama anak. So senang sebab mungkin bapa dah ada modal boleh pump in dan gunakan anak untuk fit the criteria. Saya rasa it's a good combination lah sebab ialah kalau kita harapkan budak 18, so berapa ramai sangat yang ada that big capital kan. So mungkin dengan bantuan oleh parents, in fact kita tengok sendiri pun statistik 52% ialah PKS yang berdaftar pun dia adalah 18 hingga 40. So ada 47% saja yang 40 ke atas. So in fact youth masih. Cik Azlan. Okay. Line Cik Azlan kaku. Dalam statistik yang agak besar. Guna dalam registration antara bapa dan anak. So anak yang akan apply lah. Tak ada masalah. Okay, soalan daripada Encik Ridwan Fadil ni, selepas diorang daftar, lepas tu kan nanti Irda akan contact kan, ada sesi pitching ke waktu penilaian tu? Betul, kita akan ada sesi pitching. Pitching ni macam tadilah yang saya cakap, interview tadi, dia akan sesi pitching. Sebenarnya pitching dan interview ni lebih kurang sama je. So, some agencies guna pitching dan kita macam saya guna interview lah. Cuma kita akan di situ ada barisan-barisan panel juri yang akan yang akan dipitchkan, your punya idea akan dipitchkan kepada panel tadilah. Dan mungkin dalam masa 5 atau seminggu, 5 atau 7 hari akan dapat keputusan lah sama ada berjaya atau tidak berjaya. Kita akan bagi surat. Okay, soalan daripada Encik Muhammad Zakwan, 5 SSM sharing tu kena, 5 SSM sharing kena ada dalam bisnes yang sama ke? Encik Zakwan, saya tak faham. Saya cuba fahamkan soalan awak. Adakah maksud awak nama dekat SSM tu kena ada dalam bisnes yang sama? Okay, Encik Zakwan, saya tak faham. Mungkin Encik Zakwan boleh type balik soalan tu. Saya bacakan dekat sini. Okay. Untuk soalan daripada... Okey, tak apa. Encik Arif Latif, sekejap ya, saya habiskan berkenaan dengan YouTube bisnes sekejap baru kita akan back semula kepada topik yang Puan Hamidah tadi. Dengan KWSP. Saya habiskan dengan Encik Azlan dulu sebentar. Okey, ada lagi ke Encik Azlan nak kongsi? Tak ada. Okey, soalan daripada Ladon Sambal. Wow, Ladon Sambal nama dia. Sambal apa tu? Telan air liur saya. Ladon. Saya Nuraini, maaf baru join. Geran ini khas untuk food truck sahaja ke atau perusahaan pembuatan juga boleh apply? Okey, untuk Puan Nuraini ni, Puan Lana Sambal ni, saya rasa untuk yang Cik Azlan share ni adalah berkenaan dengan geran food truck dan juga equipment dekat dalam food truck tu. Betul kan Cik Azlan? Betul. Dan macam saya cakap, sektor tu tak lupa ada FMB lah. Maksud betul. Pembuatan ataupun anything yang kita rasa viable, kita benarkan. Cuma just to add on, ada satu soalan tadi sama ada boleh meniaga kraft tangan ataupun contohnya lah yang berkaitan dengan kraft tangan. Merchandise. Jadi pastikan merchandise tu adalah genuine lah. Ya, bukan barang tiruan dan sebagainya. Jadi kita sekiranya bila buat sesi pitching dan sebagainya, application tu ada, kita nampak ada unsur-unsur yang menjual barang-barang tiruan ataupun beg-beg tiruan, ya. Mungkin perniagaan sebegitu memang tidak dapat kami bantulah. Jadi pastikan kalau ada merchandise dan kraft tangan ni adalah barang-barang genuine ataupun barang-barang buatan Malaysia. Okay. Betul.
Betul. Okey. Soalan daripada Cik Ali Latif ni saya rasa Puan Hamidah dah jawab kat sini. Ke kita nak share sama-sama dengan yang lain? Mungkin kita boleh share kot. Okey, Encik Ali Latif ni dia tanya, kalau dia untuk geran yang upah tadi tu, syarat KWSP tu owner yang keluarkan atau daripada pekerja? Untuk kita kongsi dengan pendengar yang lain. Okey, untuk soalan Encik Arif tadi tu, saya akan jawab. Okey, sebenarnya untuk syarikat kena ada potongan KWSP kepada pekerja-pekerja tersebut. So maksudnya syarikat memang kena ada potongan KWSP kepada pekerja, maksudnya ada contribution daripada pekerja dan syarikat sendiri. Kalau tak ada, memang kita tak boleh. Cik Arif ni tanya, maksudnya KWSP yang syarikat bayar tu ya? Kalau saya nak. Okay. Kalau Cik Arif nanti ni daripada Tangkap, boleh ke dia mohon puan? Macam mana? Cik Arif ni yang tanya ni, dia daripada Tangkak. Jadinya dia bukan di kawasan wilayah lah. So boleh ke dia mohon untuk describe? Untuk geran kita ni, kita memang fokus kepada kawasan Iskandar Malaysia. Kalau dia ada branch dekat kawasan Iskandar Malaysia, dia boleh mohon lah. Tapi kalau di luar kawasan Iskandar Malaysia, kita tak dapat nak membantu lah. Pekerja yang datang dari luar Iskandar Malaysia bekerja dalam dengan syarikat dalam kawasan Iskandar Malaysia, kita boleh bantu. Tapi syarikat yang berada di luar kawasan Iskandar Malaysia, kita tak boleh nak bantu. Maksudnya syarikat tu mesti kena operasi dalam kawasan Iskandar Malaysia. Okey. Saya harap jawapan Puan Hamidah ni menjawab soalan Cik Ari Latif. Okey, kalau Cik Ari Latif jangan tanya saya kenapa Tangkap tak boleh. Saya pun tak tahu sebab geran ni adalah untuk difokuskan untuk wilayah Iskandar sahaja. Dan saya pun orang Tangkap juga. Okey. Untuk soalan daripada Cik Zakwan ni, ni dia tanya untuk, saya rasa untuk food truck kot yang tadi dia tanya tu. Maksud saya kena ada soalan beliau, kena ada 5 bisnes dalam satu premis kan? Kalau contoh saya nak buka frozen, yang lagi 4 bisnes tu kena relate dengan F&B juga ke? Saya rasa Encik yang bertanya tadi dia mungkin ada kekeliruan sebab apa yang kita presentkan sekarang adalah used to be ni tuan, dia ada dua elemen lah, satu mobile truck dan satu lagi shared facility yang berkenaan dengan 5 perniagaan dalam premis yang sama itu di bawah shared facility. Kalau mobile truck tak perlu ada 5 perniagaan lah, cukup dengan satu perniagaan saja. Saya harap jawapan daripada Encik Azlan menjawab soalan Encik Zakwan. Jadinya sekiranya Encik Zakwan nak buka food truck, boleh. As long as berada di wilayah Iskandar, dan boleh try apply. As long as dia menepati juga kriteria yang dah ditunjukkan tadi. Soalan daripada Puan Azrina Ina. Puan, ada tak gar untuk premis perniagaan untuk perniagaan anak jati Johor tapi premis perniagaan di luar Johor? Adakah di bawah IDA yang geran untuk anak jati Johor tapi dia buat bisnes dekat luar Johor? Kalau tak, dia perniagaan dia dekat luar Johor tapi dia anak jati Johor. Kalau di bawah PUJB, kami lebih tertumpu atau fokus kepada usahawan ataupun perniagaan tersebut dijalankan di dalam negeri Johor. Ini kerana bantuan kami turunnya daripada kerajaan negeri, jadi membantu ekosistem ataupun ekonomi di dalam negeri Johor lah. Itu bagi PUJB. Macam mana nak dengan IRDA Puan? Macam mana siapa boleh? Cik Syekh ke ataupun Puan Hamidah boleh jawab ke? Okay, untuk saya jawab dulu eh. Okey, boleh. Untuk saya punya perniagaan, kalau macam saya cakap lah dalam SSM mungkin ada pendaftaran perniagaan tu boleh berlaku di kawasan Iskandar Malaysia di SSM Johor. So dan perniagaan tu perlulah ada di kawasan Iskandar Malaysia lah. Cuma kalau dia jauh sangat sampai ke Kelang, sampai ke Batu Cave, so yang ni memang kita tak bagi. Sebab apa? Salah satu sebab funding ataupun peruntukan yang kita dapat ni daripada
daripada pihak-pihak swasta yang terlibatlah, dan mereka ini menjalankan, I mean, this part of the contribution daripada syarikat-syarikat swasta ni di bawah social economy funding untuk merancakkan perniagaan ataupun aktiviti kegiatan ekonomi di kawasan Iskandar Malaysia. That's why bila orang tanya kenapa di kawasan Iskandar Malaysia saja, sebab pool of fund-nya pun terdiri daripada syarikat-syarikat yang memang dia dedicated kepada sosio ekonomi di kawasan Iskandar Malaysia saja. So bila dah ada contributor tersebut dan dia ada di dedicated area yang dia dia funding kan, so kita kena ikut that ni lah, that objective lah. So that's why that's why kita tak buka kepada kawasan yang bukan daripada kawasan Iskandar Malaysia. Okay, saya harap menjawab soalan daripada Puan Azrina Ina. Okey, untuk soalan daripada Encik Ajib ni, saya rasa soalan dia, kalau dia pengusaha pembuatan, boleh ke dia membuat food truck? Okey, soalan ni pun dah ditanya sebelum ni. Boleh sekiranya dia boleh dipasarkan. Macam mana tadi Cik Azlan? Dia boleh, tak kisah perniagaan apa-apa, terbuka kepada semua kluster as long as dia boleh berniaga. Business dia viable lah, dan itu akan pendek penilai akan menilai lah. Dan bawa je kepada kita the business proposal dan kita akan nilai. Dan kriteria macam tadi lah, kriteria SSM, register kawasan Iskandar Malaysia, and then juga 18 hingga 40, itu antara kriteria utama yang tidak boleh tidak perlu dilaksanakan lah. So mungkin Cik Ajib boleh apply dulu. Kita tengok boleh tak apply, nanti seterusnya next step tu you dah akan contact ke, akan isi proposal ke, kita cuma tengok macam mana. Cuma satunya syariah compliance eh. Jangan ada itu is part of kita punya TOR lah kan. Okay. Kita tak nak jadikan ialah dengan mungkin kegiatan haram, sin judi ke apa dalam tu kan. So kita pun tak nak bertanggungjawab lah. Okey, saya tengah baca soalan daripada Encik Halim ni. Saya rasa soalan ni untuk Encik Azlan. Dia graphic designer. Dia nak memohon untuk YouTube ni, tetapi dia cuma ada SSM dan account BSN personal. Boleh ke Encik Azlan? Okey, untuk kriteria tersebut, kita memang akan tengok SSM dan juga kita tengok di mana tempat bisnes didaftarkan, dan saya rasa dengan requirement tadi tak ada masalah. Cumanya bila nak start bisnes nanti kena ada contribution. Contohnya kalau dia nak guna duit sendiri, dia kena complete that project lah. Unless kalau dia ada kalau dia boleh secure, contohnya dia nak beli truck and then dia boleh cari vendor-vendor yang boleh buat dan kita bayar direct kepada vendor, itu tak ada masalah. Dan sebelum ni pun in fact ada beberapa vendor yang memang sedia terima, maksudnya dia buat truck dan kita akan bayar direct kepada account vendor. Itu pun dalam grant agreement kita pun kita dah tulis, maksudnya the mechanism itu ada. So menjawab soalan Encik tadi, walaupun ada account BSN dan juga SSM saja boleh, cuma dengan syarat dia perlu business yang dipropose tu viable, dan kita akan bantulah untuk dia mendapatkan grant tersebut, tak ada masalah. Okay. Sebab kita pun tak nak check penyata account semua, sebab kita tak sampai tahap macam tu. Kita apa yang kita tengok SSM dan business proposal, itu sajalah di level kita. Okay, saya harap jawapan daripada Encik Azlan ni menjawab soalan Encik Halim. Jadinya Encik Halim boleh Google Secure at Iskandar Malaysia, cuba daftar dekat situ, insyaAllah kalau ada rezeki nanti Cik Azlan konten gitu. Okay, saya rasa macam dah tak ada soalan lain. Kalau ada usahawan, para usahawan boleh okay. Kalau ada usahawan boleh tengok dekat website IRDA dan cuba apply dekat situ. Betul eh?
Untuk sharing facility sekejap, ada soalan terakhir. Kena ada 5 SSM. Okay. Saya rasa dia cuba tanya untuk shared facility kot, yang satu lagi program business premise. Saya pun tengah baca ni, saya rasa macam tadi tak disebut. Mungkin yang 5 SSM ni yang tak masuk dalam topik kita hari ni. Betul? Kalau tengok slide, memang dah ada dalam slide. Oh, okey, tengah tunjuk ni yang okey, Cik share tunjuk slide ni. So yang tadi kan used to be di bawah tu ialah mobile vehicle business, betul? Mm-hmm. Itu adalah mobile truck, dan slide next dia adalah business shared facility. Shared facility. Ini yeah. Cik Azlan nak terangkan ke ataupun kita terangkan seberingkas kot sebab dah tunjuk dekat sini? Boleh ke? Seberingkas. Okay. So sama juga yang untuk business shared facility ni, requirement dia hampir sama. Cuma dia perlu, kalau tengok kriteria dia ialah masih sama, 18 hingga 40, operate business kan dalam Malaysia, dan business tu must be new, and applicant must be part of the top management lah. Cuma dari segi konsep dia, dia bukan konsep food truck, dia konsep premise. Premis dalam satu dalam satu area, dalam satu kawasan, dan ada 5 perniagaan yang berjalan dalam satu premis lah. So that's why kita perlukan 5 SSM yang berbeza. Okay. So kalau sebelum ni, kalau saya fahamkan, okay, kalau saya fahamkan dekat sini, sekarang kan ramai orang buat konsep satu kedai, ada banyak-banyak vendor. So diorang boleh apply untuk diskon. Itu betul. Lebih kepada F&B, itu lebih kepada medan selera makan, betul. Kalau tengok penjualannya sama, tapi kita tak tiru konsep macam itulah. Sebelum ni kita pernah meluluskan di mana ada satu kawasan, dalam tu ada kafe, dan dalam situ dia kan juga untuk training center. Dalam tu ada jualan merchandise, ada jualan souvenir, dan kat situ juga ada arts, untuk arts punya exhibition. So nampak various concept of business dalam satu area. So berbezalah. Sebab kenapa kita buat program macam ni ialah kita nak sharing cost rental oleh usahawan. So mungkin sebab sebelum ni ada satu usahawan yang dia buat di kawasan yang agak hip lah. I mean kawasan dia strategi, dia buat dalam Paradigm Mall. So disebabkan rental tu agak besar, so dia boleh share among 5 usahawan lah yang masuk dalam tu. So kita nak tempatkan usahawan ni di kawasan yang strategik, tapi dah masih sama, dia share cost dan dia minimize that risk lah, and then dia boleh maximizing the profit. Itu salah satu sebab kenapa kita adakan program macam ni. Dan bila bercakap tentang konsep tu, kita letakkan 5 sebab kita nak variasi dalam perniagaan tu lah. Tak terlalu, kalau contohnya kalau orang datang pergi kafe, kedai makan je, mungkin bosan. So kita tengok mungkin usahawan lain boleh, contohnya kedai gadget. Dalam satu kedai gadget, ada yang boleh tukar handphone, boleh repair handphone, and then jual lagi accessory gadget yang lain. So that kind of different provider yang boleh berada dalam satu bumbung. Itu yang kita nak galakkan lah. Okay. At the end of the day, there is a win-win kepada semualah. Dalam masa pada kita dan juga kepada usahawan, kelima-lima usahawan yang berada dalam satu bumbung tersebut lah. Okay. So soalan daripada Encik Fahmi Ghaffar ni dah dijawab oleh Encik Azlan, which is contohnya kalau ada 3 F&B dan 2 non-F&B, maksudnya boleh apply boleh. Untuk boleh. Kredit. Boleh. Okay. Tak ada masalah. Untuk soalan daripada Abu Bakar Ahmad, saya ada workshop di UDA. Bolehkah saya mohon? Saya tak pasti Cik Abu Bakar ni nak mohon geran yang mana satu. Kalau workshop di relate dengan pembayaran KWSP tadi pun boleh. Betul tak Cik Syed? Ataupun yang sebelum ni, which is betul. Kalau KWSP tu boleh mohon. Sebab sudah masih lagi di dalam Johor Bahru, masih boleh. Ataupun soalan Cik Abu Bakar ni soalan untuk geran yang mana satu?
Okay, berapa lama feedback kita boleh daftar? Okay, Cik Azlan, kalau Cik Azlan ke Cik Syekat ataupun Hamidah, kalau application ni, berapa lama feedback tu akan dapat dekat mereka? Okay, in terms of feedback, okay, kita ada kita punya timeline untuk proses each application tu lah. Jadi setiap satu program ni dia ada each kriteria dia untuk kita proses. Contohnya kalau kita pergi pada program IMAC Puan Amida tadi, yang pertamanya dia orang kena submit dokumen. Details surat tawaran kerja dan IC dan juga detail-detail lain lah. Yeah. Lepas submit, kalau ada kelulusan, pihak EDA akan bagi surat kelulusan dan mereka akan submit untuk claim. Jadi proses untuk dapatkan geran IMAC ni mungkin mengambil masa lebih kurang dalam 14 hari. Dalam 14 hari setelah ada kelulusan lah. Dan untuk program YouTubers pula, YouTubers ni dia punya stages dia. Yang pertama, mereka kena masuk application. Lepas tu mereka kena masuk sesi pitching. Dan selepas ada kelulusan pitching tu, baru mereka boleh dapatkan bantuan ni. Jadi saya rasa yang ni akan mengambil masa lebih kurang sebulan. Ya, Azlan? Betul, betul. Sebulan lah kita plus minus. Cuma dengan keadaan sekarang, kita try, kita akan cepatkan lah. Cepatkan application dan dalam masa sama, complete project tu selepas dapat LO dan grant agreement, dan perlu complete project selama 3 bulan lah. Maksudnya kalau truck, kena siapkan truck 3 bulan dan juga untuk renovation, untuk business shed facility pun 3 bulan. Tapi tak apa, kalau tak siap, boleh apply untuk extension. Tapi dalam extension tu pun kita akan tengok lah sama ada dah ada progress atau tak. So baru kita akan meluluskan untuk extension lah. So plus minus kalau tengok daripada first sampai ke duit dapat tu, boleh cakap dalam 5 atau setengah tahun lah, 5 atau 6 bulan. Okay, saya harap menjawab soalan Cik Kojek Jah ni. Okay, kalau untuk BSF ni, Cik Azlan, dia memang masih lagi untuk usahawan di wilayah Iskandar juga ke? Sama. Betul. Sama. Okay, jom, saya dah menjawab soalan daripada Cik Muhammad Nazir. Maksudnya kalau Cik Muhammad Nazir ni duduk kat Sipalengkam, tak bolehlah apply untuk ni sebab dia tidak berada di kawasan Iskandar. So yang tadi saya nampak dekat sini, scope grant tu rental up to 3 bulan. Tu macam mana pula untuk BSF ni? Sama. So RM125,000, ini termasuk dengan renovation cost lah. Contohnya renovation cost ni dia kena berkaitan dengan bisnes tersebut lah. So contohnya nak buat kerusi barber. So kerusi barber tu perlu ada dalam premise tersebut dan dia kena attach. Maksudnya benda ni tak movable lah. Kita takut kenapa movable. Kalau esok dia boleh keluar kan, esok bukan jadi barber, dah jadi kedai lain pula, contohnya dah jadi cafe, cyber cafe ke apa. So benda tu kita nak attach lah. Ha, itu adalah dalam scope of grant kita. Dan satu lagi kita bagi kepada rental. Rental ni sebanyak 3 bulan. Kita akan tengok tenancy agreement between SME ni, tenant and landlord. Contohnya di tempat tu sebulan dia bayar RM2,000, kita akan bagi sebanyak RM6,000 lah add on daripada renovation cost tadi. Tapi maksimum dia akan dapat RM125,000 sahaja. So renovation cost contohnya RM100,000. And then add on RM6,000 lagi, dia akan dapat RM106,000 lah. So belum dapat maksimum lagi. Cuma kalau project cost dah sampai setengah juta, kita akan bagi dia RM125,000 sajalah. Kita kena faham lah. Sebab maksimum grant kan. Okay, Cik Azlan, soalan daripada Cik Zakuan ni, dia tanya, kalau dia ada premis di Pulai Perdana Skudai, itu masih lagi Iskandar Boston. Punya... Betul. Betul, masih. Boleh apply. So Cik Zakuan dah boleh apply sekarang? Terhad je ni tu. Kerana ni, dah makin nipis dah. Dah boleh try. Cik Ain pun nak apply juga ni. Rebut dengan dia nanti. Okay.
Ada lagi ke yang nak dikongsi untuk youth to biz ni? Ya, untuk yang kepada yang berminat ni, ya, mereka boleh terus ke website yang saya cakap tadilah. Ya, terus berdaftarkan dalam tu dan tinggalkan nombor kontak dan detail dan sebagainya, dan pegawai kami akan hubungi mereka semula lah. Jadi sekiranya ada soalan-soalan teknikal ataupun macam mana nak apply, kawasan mana yang sesuai untuk ni untuk mohon dan sebagainya, mereka boleh hantar queries tu kepada kami dan kami boleh jawab lah untuk yang soalan-soalan sebegitu. Jadi untuk untuk petang ni kita ada share yang dua program ni sajalah untuk sampaikan kepada usahawan-usahawan yang sedang menonton kita punya presentation ni lah. Jadi soalan untuk yang lebih lanjut, untuk pemahaman yang lebih lanjut, kami syorkan kepada usahawan untuk contact kami directly melalui website tu. Okay, ataupun kalau tadi Puan Hamidah ada kasih contact number, boleh terus contact Puan Hamidah punya contact number. Ataupun geran-geran yang Ida ada kongsi hari Ahad, dalam sediakan Ahad lepas kan Encik Syed? Ataupun mereka ada kongsi contact number pun boleh contact mereka directly. Sebab kami faham memang usahawan ada banyak soalan yang sekarang ni akan berada dalam diorang punya ni kan, pemikiran banyak soalan. Jadi itu lebih tepat bila mereka hubungi kami direct, nanti mereka boleh terima maklumat yang lebih tepat lah. Betul. Okey. Ada lagi ke soalan? Saya rasa okey, kalau daripada puan kami ni, can I know how to apply? Okey, tadi Encik Syed dah cakap, kena terus pergi ke website. Berapa lama proses lulus untuk BSF? Proses lulus untuk BSF pun tadi Tim Ida dah bagi tahu proses dia. Berapa lama? Mungkin ambil masa lebih kurang sebulan. Sebulan kan? Proses lulus. Yes, proses lulus sebulan, tapi proses nak complete projek itu ambil masa lah. Mungkin 5 bulan dan selebihnya sebagainya. Okay. Harap menjawab soalan daripada Encik Abdul Hafiz. So kalau tak ada apa-apa lagi, kami boleh habis di sini insyaAllah. So untuk usahawan-usahawan di luar sana, sekiranya ada soalan, boleh directly contact kepada Irda. Dan kalau nak apply untuk geran hari ini yang kami kongsi, which is YouTubeBiz, ada BSF, ada food truck tadi, ada lagi satu. Nama dia siapa, saya dah lupa. Oh, Care Black Skin. Itu boleh direct pergi dekat website Irda, klik dekat bahagian secure at Iskandar Malaysia, pilih dekat bahagian mana yang you nak apply. So cepatlah apply. Kalau tidak, saya pun nak apply. Okay. Terima kasih semua. Terima kasih Encik Syed, terima kasih Pak Hamidah, terima kasih Encik Azlan kerana berkongsi hari ini. Ada minum Ya, jemput minum di rumah sendiri. Ada minum-minum lah. PGB tak. Okey, nanti kita rojalah, kita minum. Okay. Baiklah. Okay. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Okay. Salam.